Imut, tengok sini kak, saya hantam lu sekarang. Terbaik rakyat kita yang mengambil tanggungjawab menerjah dan mendedahkan pelakuan parti haram yang melanggar undang-undang berada di dalam negara kita. Nak tunggu pihak berkuasa mengambil tindakan memang lambat lagi lah. Rakaman video menunjukkan bangla yang dipercayai membuat perniagaan menggunakan motosikal roda 3 telah diterjah oleh berada ini. Menunggah haram dah satu hal. Berniaga haram pun ia juga. Usai ke mana pun tetap menyalahi undang-undang negara kita. Tetapi apa yang menarik perhatian warga net apabila dia menunjukkan sikap biadabnya wal muka bengang apabila diterjah. Inilah sikap sebenar bangla. Kita benar hormat rakyat negara ini. Ihat reaksinya pun kita semua sudah tahu. Harap-harap dia bertemulah dengan ruas. Tengok langit tinggi rendah. Nama plat motor pun ada dalam video ini. Lesen mana? Eh, you mau tengok sini kak, saya hantam lu sekarang. Hah? Apa you cakap? Ini motor tengok. Ini nombor. Hei, tengok sini lah. You mau tengok sini ka? Ha? Tak boleh tengok ah. Mai berani ah. Hei, saya tanya you license ada ka tara? License tara. License tara boleh bawa ka moto? Malaysia license tara moto boleh bawa ka? Kita warga Malaysia pun tak boleh bawa license tara? Ikut undang-undang Malaysia? Saya bukan tanya highway ka apa ka. You sekarang bawa moto mah? Hei,